Ada seorang Saudi Arabia, dia sakit, pergi medical check up ke Amerika. Sampai di sana kata doktor, balik ke rumah, makan sedap, tidur lelap. Tak ada kerja lain, tak ada. Balik ke rumah, makan sedap, tidur lelap. Kalau tuan puan nanti pergi ke hospital, lalu doktor bercakap, balik ke rumah, makan sedap, tidur lelap. Itu maknanya malaikat maut tak lama lagi sampai. Tak ada ubat. Kata dia tak ada ubat di Amerika. Maka baliklah ke Saudi Arabia. Rupanya dia ingat hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi? Dawu mardakum bis sadaqah. Obati dengan sedekah. Dia amalkan. Selama ini dia tahu hadis ini, tapi dia belum amalkan. Dia bersedekah, belum juga mati. Last sekali dia pergi lagi ke Amerika, medical check up sekali lagi. Doktor pun terkejut. Awak berubat di mana? Saya berubat dengan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawu mardakum bis sadaqah. Dia sihat, kata Syekh Abu Ammar Al-Misri dalam kitab Sa'ah wa Sa'ah, Gharaib wa Taraif. Dulu ada ahli hadis namanya Imam Abdurrahman Ibnu Mahdi. Datang orang menjumpai Imam Abdurrahman Ibnu Mahdi. Wahai Imam Abdurrahman Ibnu Mahdi, lutut saya bernanah, tak boleh ditekuk, tak boleh bawa sembahyang. Tolong saya. Kata Imam Abdurrahman Ibnu Mahdi, kamu sudah pergi ke tabib? Sudah. Kamu sudah minum obat? Sudah. Ada satu yang belum kamu lakukan. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dawu mardakum bis sadaqah. Obati sakit kamu dengan sedekah. Lalu kemudian Imam Abdurrahman Ibnu Mahdi mengatakan, buat perigi untuk mengambil air. Lalu dari perigi itu orang pun mengambil air sembahyang, orang mandi, orang minum. Rupa-rupanya orang yang mengambil air itu berdoa, ya Allah, sesiapa saja yang membenakan perigi air ini, kalau dia sudah mati lapangkan kuburnya, kalau dia masih hidup panjangkan umurnya, kalau dia sakit sihatkan dia. Rupa-rupanya kita sihat ni bukan kerana doa kita, tapi kerana doa orang lain. Saya pun banyak juga jamaah yang bertanya, semalam Ustaz ada di pagi tadi di Kuantan, semalam Ustaz ada di Terengganu, sebelum ini pula ada di Kelantan, hari ini malam ni pula di mana nih? Teratong. Apa minum Ustaz? Apa Ustaz makan? Apa ubat yang Ustaz makan? Saya tak ada makan ubat, saya tak ada minum vitamin, saya tak ada apa-apa. Saya yakin saya sihat, saya boleh sampai ke Keratong malam ini kerana doa jamaah ni semua. Semua jamaah ni mendoakan saya, ya Allah, sampaikanlah Ustaz Abdul Somad esok malam di Keratong, ya Allah. Selepas itu nak mati-matilah dia. Oh, tentu tidak macam itu. Sedekah memadamkan api neraka, memadamkan marah murka Allah. Kama yutfi'ul ma'an nar. Sebagaimana air boleh memadamkan api, begitulah marah murka azab Allah padam kerana sedekah. Itu makanya siapa yang banyak silap, banyak salah, banyak dosa, maksiat, dulu masa lalunya bergelimang dosa, berzina, minum khamar, narkotik, riba. Setelah dia bertaubat, beristighfar, minta ampun, jangan lupa banyak-banyak bersedekah. Tapi kalau bersedekah tak perlu cakap, sedekah saja, bagi saja sedekah. Datang ke Masjid Asy-Syakirin, bagi sedekah. Tak perlu cakap. Jangan datang kepada Tuan Qadi, datang kepada Tuan Imam, ini sedekah dulu zina, jangan. Ini untuk menutup riba, jangan. Yang sudah ditutup Allah jangan buka lagi. Allah sudah tutup dosa-dosa kita, jangan dibuka lagi. Dan kita pula jangan cari-cari tahu. Bila kita duduk menerima infak sedekah untuk pembangunan masjid, bina Masjid Syakirin, datang orang bersedekah, lalu dia bagi. Ini ditanya, ini untuk minum khamar apa zina?
tak usah kita tanya-tanya. Dia bagi, sudah, kita terima sahaja. Begitu juga kalau ada orang banyak duit. Duit ini daripada riba. Duit riba tak boleh dimakan. Duit riba tak boleh beli pakaian. Duit riba tak boleh bina rumah. Duit riba tak boleh dibagi kepada anak isteri. Ada orang yang berdoa, doanya ditolak Allah Subhanahu wa taala. Kenapa doa ditolak? Mat'amuhu haram, makanannya haram. Minumannya, masrabuhu haram, minumannya haram. Pakaiannya, malbasuhu haram, pakaiannya haram. Wa ghudhiya bil haram, dibagi makan haram, makan haram. Jadi kalau kami ada duit riba banyak haram, macam mana? Bagikan untuk masalih ammah. Begitu kata Syekh Yusuf Al-Qaradawi dalam kitab Fatwa Mu'asirah, fatwa-fatwa kontemporer, fatwa-fatwa modern. Maka bagikan untuk masalih ammah. Di antara masalih ammah, kepentingan orang banyak adalah masjid. Jadi kalau tuan-puan ada banyak duit riba, yang takut dimakan, takut dipakai, takut buat bina rumah, takut juga nak dibuang kemana, datang ke Masjid Syakirin, bagi. Tapi jangan cakap, bagi saja. Jangan cakap, Tuan Imam ini ada duit riba sikit. Tak usah cakap, bagi saja. La tajassasu. Dan yang menerima pula jangan tanya-tanya. Ini kalau saya tengok-tengok dah lama disimpan ini, dah bercendawan ini. Ini nampaknya duit riba nampaknya ni. La tajassasu. Jangan cari-cari kesalahan orang. Jangan pula kita cakapkan wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Jangan riba. Tadi saya tengok jiran saya tu pergi ke Masjid Syakirin. Kalau nampaknya dia menghantar duit riba nampaknya. Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhi? Apakah kamu mau memakan bangkai saudaramu? Maitan, mayat, sudah mati. Fakarihtumu, tentulah kamu tidak mau memakan bangkainya. Sedangkan bangkai tikus, bangkai kucing pun kita jijik mendengarnya. Apalagilah bangkai saudara kita. Na'udzubillah. Maka kata Nabi SAW, dosa kita yang banyak masa lalu. Ma min muslimin yudhnibu dzamban. Kalau ada silap, salah, berdosa, summa yatatahhar, mandi taubat. Selepas mandi taubat, summa yusalli rak'ataini, sembahyang sunat 2 rakaat. Usolli sunnatat taubat rak'ataini lillahi ta'ala. Selepas itu, summa yastaghfirullah, beristighfar. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Illa ghafarallahu lah, diampunkan Allah dengan cara-cara ini, bersedekah. Maka semua dosa diampunkan Allah. Datang seorang Yahudi menjumpai pendeta Yahudi. Apa kata dia? Saya sudah membunuh 99 orang. Wahai pendeta Yahudi, ya, mudah-mudahan Allah menolong saudara kita di Gaza, di Palestina. Amin. Malam ini saya pakai sorban bergambar Free Save Palestine. Mudah-mudahan dengan ini semua jamaah mengingat tentang Palestin, insyaAllah. Jangan lupa doakan Palestin. Setiap selesai sembahyang, saya tak pernah sekalipun khutbah Jumat yang kosong daripada doa untuk Palestina. Berapi-api saya sampaikan doa. Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidina fi Palestin. Jamaahnya di bawah tertidur. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka dengan sedekah ini Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan daripada azab. Makanya orang-orang tua kita dulu bila mengundang, dia pindah rumah baru, undang. Lahir anak, undang. Ada akikah, jemput. Ada program, datang. Ustaz Abdul Somad nanti datang ke rumah kami ya. Ada apa Pak Cik? Ada apa Mak Cik? Ini ada sedekah tulak bala. Sedekah tulak bala. Kenapa disebut sedekah itu tulak bala? Itu berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah itu menolak bala. Kalau ada takdir buruk, Allah boleh menolaknya dengan sedekah kita. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ketika manusia ini nanti menghadap Allah, dan pada saat dia menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala itu kurang amal-amalnya, dan dia mau masuk ke dalam pintu surga,
ada satu pintu yang disebut dengan babus shadaqah. Ada orang yang sembayangnya banyak, sembayang tahajud, sembayang witir, sembayang duha, sembayang isyraq, sembayang awabin, sembayang tasbih, sembayang qabliyah, salat ba'diyah, salat sunat mutlak, salat sunatnya banyak. Tapi ada orang salatnya hanya wajib subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Ustaz Abdul Somad, suami saya itu tak sembayang, tapi selepas dia selalu mendengar tazkirah Ustaz, alhamdulillah sekarang dia dah sembayang Ustaz, alhamdulillah. Macam mana sembayangnya? Sembayang Jumat Ustaz, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Sembayang yang tinggal tidak boleh ditebus dengan umrah. Jangan sangka duit banyak menangis di pintu Ka'bah. Labbaik Allahumma labbaik. Sembayang 20 tahun hilang. Mana boleh? Sembayang yang lalu-lalu wajib diqadha menurut mazhab Hanafi, menurut mazhab Maliki, menurut mazhab Syafi'i, menurut mazhab Hambali. 4 mazhab bersepakat sembayang la kafarata laha illa dzalik. Tak ada yang boleh menebus, membayar sembayang kecuali dengan salat itu sendiri. Mudah-mudahan anak-anak kita yang catatan amalnya belum lagi banyak, kita ingatkan dia. Muru auladakum bis shalah, suruh anak kamu sembayang. Wahum abna'u sab'a sinin, umur 7 tahun sembayang. Wadribuhum fil asyrah, 10 tahun pukul. Wa farriquhum fil madaji, pisahkan tempat tidur dia. Bila dah 10 tahun, jangan lagi tidur dengan ibu bapa dia. Anak lelaki dengan anak perempuan jangan lagi tidur bersama. Begitulah pendidikan at-tarbiyah al-islamiyah. Tapi yang paling penting dari segalanya adalah ada satu pintu yang disediakan. Apa itu? Nama pintunya adalah babus shadaqah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir malam ini boleh masuk dari babus shadaqah itu, insyaallah. Amin. Ada sahabat Nabi membeli perigi, namanya Bi'ru Raumah. Bi'ru perigi, Raumah, Bi'ru Raumah, dibeli oleh Utsman bin Affan. Sayyidina Utsman bin Affan selepas itu dia wakafkan untuk Islam. Dulu orang yang punya perigi itu lebih kaya, dan sampai hari ini air lebih mahal daripada minyak di Saudi Arabia. Begitulah dia bagikan semuanya untuk agama Allah. Datang Sa'ad menjumpai Nabi. Apa kata Sa'ad? Ya Rasulullah, ummi matat, mak saya sudah meninggal dunia. Apa atasaddaqu anha? Boleh saya bersedekah untuk dia? Kata Nabi, tasaddaq, bersedekahlah. Ayyus sadaqatu afdal? Apa sedekah yang paling baik? Kata Nabi, suqya alma, memberi air minum. Lalu Sa'ad mengambil cangkul, lalu dia menggali tanah, lalu kemudian dia dapat mata air. Air itu dia wakafkan untuk fi sabilillah, digunakan untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya dulu berjalan dengan almarhumah mak saya di tepi sawah padi. Kami tengok ada perigi. Lalu kata almarhumah mak saya, perigi ini adalah perigi datuk engkau, ayah saya. Kenapa dia buat perigi? Saya masa tu kecil lagi, belum sampai umur 10 tahun. Kenapa dia buat perigi, mak? Sebab bila kita buat perigi tempat air, nanti musafir yang lalu lalang minum, dia ambil sembayang, maka kita dikubur pun lapang dahaga. Engkau pun nanti bila dah besar, engkau buatkan untuk saya perigi supaya saya pun lapang juga dikubur. Begitulah datuk mengajarkan kepada orang tua, mak saya mengajarkan kepada saya kepada anak-anak saya, dan kepada jamaah semua. Supaya apa? Sebab hidup kita ini di atas dunia kejam, yang lama adalah di alam barzah. Siapa yang meninggal tahun 1000? Imam Al-Ghazali. Selalunya ulama kita membaca Al-Ghazali, Al-Ghazali, Al-Ghazali. Al-Ghazali meninggalnya tahun mudah cara nak mengingat Imam Al-Ghazali bila meninggal. 1111 Masehi. Kalau Hijriahnya 505. Kalau Masehinya 1111. Sekarang sudah 2025. Apa maknanya? Maknanya Imam Al-Ghazali sudah meninggal dunia lebih 1000 tahun.
2025, 1111, hampir 1000 tahun. Dia lebih lama di dalam tanah, tapi insya Allah kitab Ihya Ulumuddin dibaca orang di pondok-pondok. Ihya Ulumuddin 4 juzuk terlalu tebal. Datang Syekh Jamaluddin Al-Qasimi, dia ringkaskan menjadi khulasah, namanya Mau'izatul Mukminin min Ihya Ulumuddin. Kami dulu di pondok membaca kitab Mau'izatul Mukminin, akhlak bagus. Pada tuan-tuan guru dibacakan di surau, di masjid kita untuk jamaah, elok sekali. Sebab ini satu juzuk tipis khulasah yang sudah dibaca oleh Syekh Jamaluddin Al-Qasimi. Beliau dengan amalnya mengalir. Nah, bagaimana dengan kita? Jangan sedih, bekal kita adalah salah satunya sedekah. Sedekah menolak mati su'ul khatimah. Ada orang yang mati mabuk, ada orang yang mati lupa membaca kalimat thayyibah la ilaha illallah, ada orang yang mati dalam keadaan lalai, ada orang yang mati dalam keadaan lupa, ada orang mati dalam keadaan marah, ada orang mati dalam keadaan emosi. Kita selalu berdoa, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Ada qari meninggal masa haul di Surabaya, meninggal masa baca Quran. Ada khatib hari Jumat Aidil Adha di Sulawesi, dia sedang khutbah kedua, meninggal. Namanya Ustadz Yahya, sahabat saya, sedang dalam keadaan khutbah. Disitulah Allah dalam keadaan suci, hari Jumat Aidil Adha, khutbah kedua, rukun-rukun dah selesai semua, meninggal dunia. Nikmatnya husnul khatimah. Nah, macam mana kita supaya menolak su'ul khatimah? Berdoa tiap-tiap hari. Sudah, ada satu cara lagi kata Nabi. Bagaimana caranya? Shadaqatus sirri tadfa'u mitatassu. Sedekah menolak mati su'ul khatimah. Ada seorang pemuda belia, dia pakai kain ihram, dia tawaf subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Selesai tawaf, solat sunat 2 rakaat di belakang makam Ibrahim. Usolli sunnatat tawaf raka'ataini lillahi ta'ala. Di sujud terakhir, rupanya Allah ingin membagi dia husnul khatimah. Dalam keadaan berwudu, sedang pakai kain ihram, selesai tawaf di belakang makam Ibrahim, dalam keadaan suci bersih, di tempat yang paling mulia, pada saat yang paling mulia sedang sujud. Aqrabu ma yakunul 'abdu min rabbih wa huwa sajid. Seorang hamba paling dekat dengan Allah ketika dia sedang bersujud. Fa'aktsiru fihi du'a, perbanyaklah doa di situ. Disitulah dia meninggal menghadap Allah Subhanahu wa taala. Orang heran semua, orang datang kepada ibu dia. Ibu, iya, anak kamu meninggal sedang sujud. Apa amalan anak kamu? Anak saya bukan ulama, anak saya manusia biasa. Tak lama sesudah itu 2-3 hari, datanglah seorang perempuan membawa beberapa anak yatim. Perempuan ini bercerita bahwa pemuda ini memberikan 1/3 daripada gajinya untuk membagi makan anak yatim. Rupanya Allah memberikan dia kemuliaan kerana sedekah. Allah SWT menunjukkan bukti-bukti ini, dan saya menyampaikannya untuk apa? Supaya menambah keyakinan kita. Sanurihim ayatina fil afaq, kami akan menunjukkan tanda-tanda kuasa kami, kata Allah, di atas langit, di atas bumi, dalam kehidupan manusia. Supaya apa? Supaya kita makin yakin dan kita beramal.